嗨，欢迎大家来到小熊老师国语教学乐 Bina Aya 第五集。今天我们将 Bina Aya tema keselamatan di jalan raya。 keselamatan di jalan raya， 路上的安全。Bina ayat dengan formula KBAT. K 代表 kita, 我们。B 代表 kata bantu, 助词。A 代表 activity, 活动。T 代表 keterangan, 解说。Struktur asas ayat, 句子基本构造。K, kita. B, hendaklah, haruslah, wajarlah, perlulah, mestilah, patutlah. 这些是 kata bantu, 助词。A, activity, 动词。T, 解说。在解说这一方面，我们通常会用到 untuk, supaya,agar, kerana, demi, 这些 kata hubung, 连词。Mari kita sama-sama belajar membina ayat yang berkaitan dengan tema keselamatan di jalan raya. Mematuhi peraturan jalan raya. 遵守交通规则。Kita haruslah mematuhi peraturan jalan raya. Perluasan ayat, kita haruslah mematuhi peraturan jalan raya bagi menjamin keselamatan diri dan pengguna jalan raya yang lain.我们应该遵守交通规则，以便确保个人及其他交通使用者的安全。Memandu mengikut had laju， 依照指定的速度驾驶。Kita haruslah memandu mengikut had laju yang ditetapkan.Perluasan ayat, kita haruslah memandu mengikut had laju yang ditetapkan untuk mengelakkan berlakunya kemalangan jalan raya. 我们必须依照指定的速度驾驶，为了避免交通意外的发生。Mematuhi lampu isyarat, 遵守交通灯。Kita perlulah mematuhi lampu isyarat pada bila-bila masa. Perluasan ayat, kita perlulah mematuhi lampu isyarat pada bila-bila masa supaya tidak berlaku perkara yang tidak diingini.我们任何时候都需要遵守交通灯，以便不会造成悲剧。Memeriksa keadaan kenderaan， 检查车辆的情况。Kita patutlah memeriksa keadaan kenderaan sebelum memulakan perjalanan yang jauh.Perluasan ayat, kita patutlah memeriksa keadaan kenderaan sebelum memulakan perjalanan yang jauh agar tidak terlibat dalam kemalangan jalan raya. 我们在远途启程前必须检查车辆的情况。以便不涉及交通意外。Menggunakan jejantas,
使用天桥. Kita perlulah menggunakan jejantas terdekat. Perluasan ayat. Kita perlulah menggunakan jejantas terdekat bagi melintas jalan raya yang sibuk. 我们必须使用最近的天桥来越过繁忙的马路. Memakai topi keledar, 戴头盔. Kita perlulah memakai topi keledar semasa menunggang motosikal. Perluasan ayat. Kita perlulah memakai topi keledar semasa menunggang motosikal untuk mengelakkan kepala daripada terhantuk jika berlaku kemalangan. 我们骑摩托时应该戴上头盔，为了避免发生意外时头被敲伤。 Memasang tali pinggang geledar, sisang anshentai. Kita hendaklah memasang tali pinggang geledar semasa duduk di dalam kereta. Perluasan ayat. Kita hendaklah memasang tali pinggang geledar semasa duduk di dalam kereta agar tidak terhumban ke hadapan semasa brek kecemasan. 我们乘坐车子时应该系上安全带，以便紧急刹车时不会向前扑倒。 Menggunakan lampu isyarat kereta, 使用车辆信号灯. Kita hendaklah menggunakan lampu isyarat kereta sebelum membelok ke kiri atau ke kanan. Perluasan ayat. Kita hendaklah menggunakan lampu isyarat kereta sebelum membelok ke kiri atau ke kanan agar tidak dilanggar oleh kereta di belakang. 我们在左转和右转前应该使用车辆信号灯，以便不被后方车辆撞到。 Memandang ke kiri ke kanan, 向左看向右看. Kita patutlah memandang ke kiri dan ke kanan sebelum melintas jalan. Perluasan ayat. Kita patutlah memandang ke kiri dan ke kanan sebelum melintas jalan supaya tidak dilanggar oleh kereta. 我们越过马路前，应该向左看和向右看，以便不被车辆撞倒。 Menggunakan laluan pejalan kaki, 使用行人道. Kita wajarlah menggunakan laluan pejalan kaki semasa berjalan di jalan raya. Perluasan ayat. Kita wajarlah menggunakan laluan pejalan kaki semasa berjalan di jalan raya untuk mengelakkan diri daripada menjadi mangsa kemalangan. 我们行走在马路时应该使用行人道，为了避免让自己变成车祸受害者。 Tidur secukupnya, 足够睡眠. Kita mestilah tidur secukupnya sebelum memulakan perjalanan. Perluasan ayat. Kita mestilah tidur secukupnya
sebelum memulakan perjalanan demi mengelakkan daripada mengantuk semasa memandu. 我们一定要在启程前有足够的睡眠, 为了避免驾驶时打瞌睡。 Beratur menaiki bas, 排队上巴士。 Kita hendaklah beratur semasa menaiki bas. Peluasan ayat, kita hendaklah beratur semasa menaiki bas agar tidak terjatuh. 我们上巴士时应该排队, 以便不会跌倒. Melintas jalan, 越过马路. Kita patutlah melintas jalan setelah mengenal pasti keadaan jalan raya adalah selamat. Peluasan ayat, kita patutlah melintas jalan setelah mengenal pasti keadaan jalan raya adalah selamat agar tidak membahayakan diri. 我们应该在确保路况安全后才越过马路, 以便不让自己陷入危险. Merancang perjalanan, 计划路程. Kita haruslah merancang perjalanan sebelum bertolak. Perluasan ayat, kita haruslah merancang perjalanan sebelum bertolak untuk mengelakkan kesesakan lalu lintas. 我们应该在出发前计划路程, 为了避免交通阻塞. Memakai jaket pantul cahaya, 穿反光外套. Kita hendaklah memakai jaket pantul cahaya terutamanya pada waktu malam. Peluasan ayat, kita hendaklah memakai jaket pantul cahaya terutamanya pada waktu malam supaya jelas dinampak oleh pengguna jalan raya yang lain. 晚上时, 我们应该穿反光外套, 以便其他马路使用者能清楚地看到我们. Memimpin tangan anak-anak, 牵孩子们的手. Kita haruslah memimpin tangan anak-anak semasa melintas jalan. Peluasan ayat, kita haruslah memimpin tangan anak-anak semasa melintas jalan supaya keselamatan mereka terjamin. 我们应该牵着孩子们的手越过马路, 以便确保他们的安全. Mengenal pasti keadaan jalan raya, 确定路况. Kita haruslah mengenal pasti keadaan jalan raya. Peluasan ayat, kita haruslah mengenal pasti keadaan jalan raya supaya tidak melakukan brek kecemasan. 我们应该确定路况, 以便不紧急刹车. Berjalan bertentangan dengan kenderaan, 与车辆反方向行走. Kita haruslah berjalan bertentangan dengan kenderaan. Peluasan ayat, kita haruslah berjalan bertentangan dengan kenderaan supaya mudah dinampak oleh pemandu. 我们应该与车辆反方向行走, 以方便清楚被驾驶员看到.
Menggunakan lintasan belang, 使用斑马线. Kita haruslah menggunakan lintasan belang semasa melintas jalan raya. Perluasan ayat, kita haruslah menggunakan lintasan belang semasa melintas jalan raya supaya selamat. 我们应该使用斑马线越过马路以示安全. Membawa muatan seperti yang dihadkan, 在被限制的货量. Kita haruslah membawa muatan lori seperti yang dihadkan. Perluasan ayat, kita haruslah membawa muatan lori seperti yang dihadkan agar roli tidak mudah terbabas. 我们应该再被限制的罗里货量, 以便罗里不轻易失控. Keselamatan tanggungjawab bersama. 照顾安全, 人人有责. 今天送大家一句, 有志者事竟成, 你行的加油, hendak seribu daya, tak hendak seribu dalih. 有志者事竟成, hendak seribu daya, tak hendak seribu dalih. 最后, 老师将教大家如何订阅老师的频道, 大家只需去到 YouTube Channel, 寻找老师的channel Dan Leon, 右手边有一个订阅的字幕, 大家只需按 就可以订阅老师的频道咯. 好, 今天的视频就到此, 谢谢大家的观赏. 如果喜欢老师的教学视频, 记得帮老师点赞, 分享和订阅. 拜拜.